Aku tak boleh sayu, aku kena bangkit, melawan, henyak sampai lunyai. Bang, tolong jelaskan cara mengurus emosi yang down. Okey, saya bukan pakar motivasi, namun saya melalui kehidupan yang sangat keras sejak pada zaman kanak-kanak. Saya membesar dalam keluarga miskin, membesar di kawasan Stenggan dan flat kos rendah. Alhamdulillah, saya berjaya capai satu tahap kehidupan yang isbah hari ini dan saya dapati kemampuan menguruskan emosi sangat mustahak. Okey, ini kaedah yang saya buat. Apabila saya melalui perkara-perkara yang membuatkan saya down dalam hidup, apa saya buat? Pertama, saya akan alihkan saya punya minda melihat hidup ini daripada skop yang lebih luas. Apa maksud dia? Maksud dia macam ni. Kebanyakan orang, bila dia melalui 3 hari yang sugul, 3 hari yang down, 3 hari yang tak okey, 3 hari yang teruk, maka kecenderungan untuk seseorang itu, dia judge bahawa disebabkan 3 hari tak okey, dia rasa keseluruhan hidup dia tak okey. Okey, nombor satu, kita kena alihkan distract mind kita bahawa 3 hari yang tak okey ni baru 3 hari. So kita kena lihat bahawa 1 tahun ada 365 hari. Andai kata 3 hari tak berapa okey untuk kita, guys, kita masih ada 362 hari yang bakal okey, yang bakal cemerlang, yang bakal bahagia, yang bakal gembira. Do you understand? Faham? Itu kaedah dia. Kedua, nombor satu, cari lihat macam tu. So seterusnya, kita sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kita orang Islam, kita boleh mati anytime. Sebab tu agama kita jaga betul-betul. Dan kita ada peluang untuk hidup sampai umur 60 tahun average. Okay? Dan kita boleh mati anytime. So katakanlah umur kita sekarang 28 tahun. Ataupun 30 tahun. Dan kita lalui hidup ni macam tak ada apa-apa, tak ada achievement dan sebagainya. So kita macam mana kita nak semangatkan diri kita? Kita kena tengok bahawa 60 tahun tolak 30, maksudnya aku ada 30 tahun lagi yang bakal cemerlang, yang aku boleh berusaha, yang aku boleh bangkit, yang aku boleh cemerlang. Ada 30 tahun lagi, bukan 3 jam, 30 tahun. Jadi aku tak boleh down lama-lama, aku tak boleh sugul, aku tak boleh sayu, aku kena bangkit, melawan, henyak sampai lunyai. Okey, tu kedua. Ketiga, macam nak keluar daripada perasaan down, elakkan mendengar lagu-lagu yang sayu, syahdu dan sugul. Contoh, dalam dakapan senja ku renungi air mata. Okey, sebab apa? Sebab apabila kita mendengar lagu yang sayu dan syahdu, maka dia akan drain kita punya emosi, akan duduk di dalam kesayuan, kesyahduan dan kesugulan. Keluarkan semua playlist lagu-lagu yang sugul, sayu dan syahdu daripada kita punya handphone dan elakkan menonton filem atau drama ataupun influencer yang selalu menceritakan perkara-perkara sedih. Tukarkan lagu-lagu yang rancak, yang mencabar kepala otak kita dan sebagainya. Seterusnya, keempat, keluar, jauhkan diri daripada kawan-kawan yang sugul. Jauhkan diri daripada kawan-kawan yang banyak, terlalu banyak sedih, sayu dan syahdu. Pergi cari kawan-kawan yang positif, kawan-kawan yang melihat hidup ini tidak ada yang mustahil. Buat 4 perkara tu, ulang-ulang, dan yang paling mustahak sekali, supaya kepala otak kau tak lembik, weak, makan mesti mau jaga. Apa-apa yang kau kunyah, yang kau telan hari ini, akan membentuk kau punya fizikal dan kau punya mental. Exercise mesti mau ada. Pump kita punya jantung, challenge kita punya otot, dia akan train kita punya mind, akan jadi strong every single day.